Mana tasik? Aduh tasik. Okey, betul tu nak jalan tu. Betul. Betul. Alright, cik jangan dah. Betul. Alright. Betul macam. Betul macam dah. Kita pun nak masuk ke ha bagi dia. Okey ha. Okey ha rekod. Rekod. Oh, lama. Oh, lama cik. Tengok lagi. Oh, lama. Baru boleh tengok pakai kamera ni. Oh. Oh, dengan hujan itu. Oh, lama. Tasik buatan. Okay, assalamualaikum. Selamat datang ke channel Lil IT. Okay, intro terlampau lama sangat. Okay, ni saya dubbing. Nak bagi tahu kami pirat tiga tasik. Tasik lah. Merentasi tiga tasik dan ke Perlis, dan kami terus balik ke rumah lah daripada Pandan Besar tu. Kami terus naik highway. Jadi ni kami ikut baling. Lepas tu pula kami naik tasik Berih, tasik Gubi, tasik Pedu, tasik Aning. Oh, empat tasik lah kena. Kiranya macam meniti di sempadan Thailand lah. Okay, itu kami dah buat. Kali ni kami pi 6 orang lah. Kami repeat dengan orang rider. Cuma kali ni tak apa-apa nak shock sikit sebab kami punya intercom dalam masalah. Okay, intercom ni nak cerita pasal intercom lah. Intercom ni nak yang penting. Penting untuk kita communicate antara satu sama lain, dan safety jugalah untuk kita memesan dekat rider-rider depan, rider-rider belakang, ada apa-apa alert ke apa ke. Okay, jom kita layan video-video yang saya sembang. Jaga-jaga lori, jaga lori Abang Bun, Abang Din. Abang Din, jangan bawa kutu Abang Din. Kalau terlepas dengan bawa putih. Jaga, di pin mana? Ada apa? Kita ada pong. Tak. Pin mana? Okay, kita ada apa? Lalui depan, dan, okey, macam aksi tadi tu aksi memotong. Tapi kami sama-sama bekerjasama lah untuk pastikan semua rider-rider selamat memotong. Dan macam kenderaan depan ni bagi signal, kami pekat-pekat pesan lah dekat orang belakang bahawa kereta ni tengah bagi signal dia nak masuk simpang. Okey, kita cerita pula pasal ride. Geng-geng kami inilah, kami suka sikit lalu jalan-jalan kampung, jalan-jalan bukit buka macam ni. Sebab syok lah kita boleh release kita punya pasal kerja ke apa-apa yang kita dah lalui di dunia-dunia nyata ni. Kita release sikit lah. Lepas tu kalau buat gunung ganang kampung ni kami suka lalu hari siang lah. Malam kalau boleh
tak maulah kita ride time malam, tapi kalau cangkir ni kami terpaksa sampai kat Padang Besar pun dah petang lah. Jadi kami straight highway je lah balik ke Penang. Saya ke depan ni lagi kecil. Ni kalau kena kat malam mesti bosyok. Berat dia dekat dia. Jaga ada motor, Jaga jalan. Ada traktor lah. Tak, kita pergi lepas tu, pergi lepas ni tu. Dia pun nak berjalan lain. Okey, seperti yang anda lihat dalam video ni, kita ada nampak awan hujan lah. Jadi perjalanan kita agak mencabar kali ni. So kami akan menuju ke Tasik Gubeh kot, tak silap. Tasik Gubeh, kami makan-makan dulu. Lepas tu baru kami bertolak pergi ke Tasik-Tasik lain, straight ke Padang Besar tu. Okey, yang ni saya tinggalkan gambar-gambar lah untuk kenangan kami. Yang ni masa kami dekat warung Mak Nui dekat Baling. Kami tengkat gambar sikit lah lepas dah settle kan. Okey, ni pula gambar belakang Bukit Baling kot. Aku nampak macam gunung raya. Ni Tasik Gubeh, kami dekat kedai makan Tasik Gubeh. Kedai makan ni padu jugalah, dia punya masakan kampung dia. Sedap lah. Tu kedai dia. Ni pula suasana daripada kamera handphone yang lain. Kita tengok lah suasana dia. Agak tenang lah untuk kita makan kat sini. Di tepi tasik beriramakan apa air-air tasik. Ni time kita nak menjamu selera. Okey, selamat menjamu selera. Okey, next. Okey. Kita ada tasik ubi. Kita ada minyak ke tak? Tasik ubi need to go to Pedu. Jaga pakai gear rendah. Kena. Nak berada jauh. Semua naik dah. Naik. Gunung cerai. Eh, kau mana dah? Oh, ni. Kedai makan tu, Syur Assalam. Dia murah juga lah. Jaga. Jaga.
dekat mak depan ayah baju tak mau. Ada lagi apa lagi? Kaki ada kaki dia. Kaki dia, kaki dia. Ini ada kat dalam masjid ni. Ada lagi kaki. Ada lagi kaki. Apa jenis jenis ni? Abang Merdeka kat sini. Abang Merdeka ada dua orang. Abang Merdeka. Abang Merdeka nombor dua. Alhamdulillah. Telefon dah war lah. Transport je je. Abang ada transport. Bukan transport. Din, jaga transport Din. Betul. Ni apa dia jadi Dewi Pedu, Dan Pedu. Oh, ni lah Pedu. Kalau siapa tak tahu, kita bagi tahu. Okey dah. Oh. Jalan straight. Ha? Abang ada 3-4 ekor ha. Oh. Oh tu rampak hujan ni macam arwah tu. Macam tak usah banjir ya. Dalam. Siapa motor paling tinggi ni? Jangan. Apa ya? Tengah. Apa ya dah? Apa ya? Oh, lo tak rekam ni. Kan? Padahal dulu. Padahal duduk kaya bohong. Betul-betul kau mana? Doa pun kita tak pun. Kita tunjuk itu pun. Kita tunjuk itu pun. Okey, time ni dah start hujan. Ha, waktu ni kami jalan nak ke Changlun tak silap. Ah, dah berapa dah kurang darah nak ke Changlun. Jalan ni agak sunyi lah kalau single rider ke apa-apa kan. Ah, better fikir banyak kali sikit lah kalau nak jalan lalu tanpa senja macam kami ni. Ha. Okey, dekat sini saya terpaksa tutup kamera sebab depan tu memang hujan lebat gila. Lepas tu kami straight ke Changlun lah. Ni terus sampai ke Padang Besar, bukan Palang Batas, Padang Besar. Silap tadi. Ni kita ada spy kat atas highway.
nampak kami duduk konvoi pulang ke rumah masing-masing. Okey, baik. Dekat sini saja video saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.